Foto adalah kaedah pentaksiran authentic formative yang saya gunakan bagi menggantikan pentaksiran berasaskan penulisan esei dan peperiksaan bertulis yang menghadkan skop respon pelajar. Foto merupakan akronim kepada presentation, oral test, observation. Secara asasnya, ia merupakan kaedah pentaksiran sambil belajar atau assessment for learning. Pelajar-pelajar saya didedahkan kepada masalah dunia nyata dan dalam konteks subjek diajar berkaitan dengan bencana di tempat kerja. Kemudiannya belajar dalam proses mencari penyelesaian kepada masalah yang diberikan. Saya menjadi fasilitator kepada proses ini dan jawapan yang pelajar berikan semasa foto akan ditaksir setakat mana mereka boleh mengaplikasikan konsep dan teori yang diajar secara bermakna. Proses foto ini akan diulang sehingga pelajar mencapai piawaian kompetensi yang telah ditetapkan. Selain daripada itu, beberapa cabaran lain juga ditambah kepada tugasan autentik bagi mentaksir kemahiran insaniah para pelajar tahun 3 yang bakal mencari pekerjaan. Cabaran yang saya maksudkan adalah semangat kerja berpasukan dan kepimpinan.